Kita orang Islam tak boleh kata hang confirm ahli neraka. Orang lain tak tahu. Allah Ta'ala tutup aib dia. Fahuwa ilallah. Sehingga dia mati. Taubat tidak, kena tangkap pun tidak. Fahuwa ilallah. Maka urusannya kembali kepada Allah. In sya'afa anhu. Kalau Tuhan mahu, Tuhan boleh ampunkan dia. Wa in sya'aqabahu. Kalau Tuhan mahu, Tuhan boleh ambil tindakan pada dia. Maksudnya Nabi nak kata, kalau orang ni mati atas Islam, dia ada buat kesalahan yang orang lain tak tahu, maka Allah lah yang akan menguruskan urusan dia. Semuanya kembali kepada Allah. Selagi mana insan itu Muslim, ada buat dosa, kita orang Islam tak boleh kata hang confirm ahli neraka. Tak boleh. Tak boleh. Kerana kita ahli sunnah tidak boleh memuktamadkan mana-mana orang ahli syurga atau ahli neraka melainkan dengan nas. Tak ada nas, tak boleh. Semua kata innahu tahtal masyiah. Kita boleh kata, cuma boleh kata dia orang baik. Kita cuma boleh kata macam tu saja. Tapi nak kata confirm syurga, tak boleh, melainkan dengan nas daripada Quran ataupun sunnah.